Ini Venom. Ini jadi Venom. Apa? Bensin. Bensin belum tiban ada kena. Bensin. Bensin apa? Bensin. Es gula. Solar. Solar. Nah, apa tu? Ini zombie. Jangan tawang ni. Cara. Cara. Cara babi guling. Cara sak ayam bawang. Cara durian. Apa tu nak? Sidik. Nak ke campur-campur lah ke tu boleh. Medang ya medang. Medang. Madukan boleh disong tu. Aku mau udah ni. Dinner. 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 Yang mana dinner? Yang ini?